Tak rasa macam tu. Mungkin sebab itu kita letak form berikan sokongan. Untuk berikan sokongan dan kesihatan yang sama rata kepada seluruh utama badan kita. Sangat selesa dalam ni sebabnya lagi ini kita dah tanam penuh. Tak kurang daripada 360 ni penuh setiap ruang di dalam dalam ni dapat berikan sokongan kesihatan kepada tubuh badan anda. Lagi semua kita gunakan lagi kain lancet fabric, kain serangan benang halus, jadi sebarang cetakan warna kimia. Jadi hari ini untuk dilap ketebalan 10 inci ini, saya nak bagi harga istimewa di mana harga asal dia